بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, mana faslun. Al-mu'rabatu kismani. Qismun yu'rabu bil-harakati wa qismun yu'rabu bil-hurufi. فالذي يعرب بالحركات أربعة أنواع: الاسم المفرد وجمع التقصير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. Ini tak apalah, ya sebut tafsir dah. Ya mari sebut ijman pula jadi mudah. Ini cara ulama dulu. Ulamanya ada dua, ada cara ulama mutakhirin, ada ulama mutaqaddimin. Ulama mutaqaddimin ni ulama yang sebelum daripada Ibn Malik. Ulama mutakhirin ulama yang lepas daripada Ibn Malik. Maka ulama dulu ni biasa kalau sebut ya kecek tafsir dulu, lepas tu kokok ijma borang di belakang mai serup. Adapun ulama mutaqaddimin ni ya sebut tafsir, ya sebut dengan cara ijma dulu, kokok mai tafsir belakang. Ulama dulu tafsir dulu, kokok mai ijma di belakang. Biasalah gitu. Maka ulama kita ni, musannaf kita ni berlaku di atas ulama, cara ulama mutaqaddimin. Sebab tu ya kecek, ya kecek tafsir mari siap, lepas tu punya mari borong di faslun semula. Tak ada apalah tu. Kata musannif rahimahullah ta'ala, faslun. Al-mu'rabatu kismani. قسم يعرب بالحركات وقسم يعرب بالحروف. Tak sudah juga kalau kita tak buat kesimpulan hak dulu sikit. Kalau ngaji dah, kesimpulan hak lepas hari. Ya, alamat i'rab. Jauh daripada i'rab tu, ya ada alamat dia. Ha ni semua kena boleh rayak. Kena ingat lepas lah ni kalau ngaji nahu dah.
Kalau ingat hok ning boleh satu robok ilmu nahwu dah. Alamatul i'rab. Kau dulu. Ya humi ya mari di mana? Mari di i'rab noh. Humi dia ya mari di i'rab. I'rab ni berubah kelakuan akhir kelima dengan sebab amir masuk. Maka cara berubah ada empat. Media. Satu orang panggil berubah dengan cara rofok. Rof. Yang kedua berubah dengan cara nasak. An-nasbu. Yang ketiga ubah dengan cara khafat ataupun jar. Al-khafdu. Yang keempat ubah dengan cara jazam. Al-jazmu. Maka ubah ni amru etibari mengikut pendapat satu ulama. Amru etibari dia reti je kata ubah. Kita tak akan boleh tahu kalau tak ada alamat dia. Reti ya kata ubah. Diri kena nampak semua alamat dia. Maka alamat rofok ada apa? Lirofi arba'u alamat. Pak. Tu. Mana pak? Dommah. Faksa. Al-waw. Beranak mari. Adik kakak domoh. Ya beranak. Daripada domoh. Alih. Lepas tu nun. Jadi kot tu. Kenapa lu tadi? Nak tanyalah. Bolehlah. Kalau tanya soal tu. Linnasbi khamsu alamat. Mana al-fathah? One al-fathatu wal alifu wal kasrah al ya hadha nun. Khafat. Kalau ingat tanya, ia boleh susung mari. Ini kesimpulan kita pun nak buat tafsir. Belum pernah nak naik paslon ni, yang mudahlah. Al-khafdu. Berubah dengan cara khafat. Ada berapa alamat lil khafdi? Salasu alamatin. Banyak ni yang nahu ni. Al-kasrah. Walya kepala dia. Lepas tu al-fathah. Ini lah gambar-gambar ni. Kita boleh susun lah. Ngaji faslun ni. Gambar ni dah.
Jazah dua alamat. Alamatan. Sukun. Baru ngaji marah. Hazah. Al-hazfu. Hazfu ni kita buat likung sikit. Hadza harfun illa. Atau hazfun nun. Itu dia. Ingat tu ya. Kemudian tu boleh pula. Domoh ni alamat ropok. Di berapa tempat? Kalau nak berlaku ropok dengan domoh. Ya tiap-tiap ekrok ni ya ada amir dia. Dah mesti dah. Kita sebut pak ni amir ada. Amir dopok, amir nasak, amir kopak, amir jazir. Ya semua ada amir. Maka tak nak kecek lah. Bak amir tu kau kecek semula. Ha tu. Bila ada amir, ada ma'mun. Ma'mun tu kena kelapar. Lapar isim dan lapar pe'e. Ya dua tu. Ya harah, ya tak berlaku ekrok. Pe'e tu pun pe'e mudarat ya. Berlaku Arab tu makmun bagi amir tu. Lepas tu ada ada bubah. Bila bubah tu ada alamat dia. Nak ropak dengan domoh di mana? Fa amad dammatu fatakunu alamatan liraf'i fi arba'ati mawadi'ah. Pada empat tempat. So, dua, tiga, empat. Mana empat tepat? Isim mufrad. Pilih ismin mufradi. Jam'i taksib. Jam'i mu'anasi salim. Lepas tu, PM mudarat. PM mudarat. Yang tak berhubung di akhir oleh sewaktu. Tak apalah. Bakal hak ni. PM dah bakal alfa'il mudarat yang tak berhubung di akhir dia oleh sewaktu. Kadang berhubung kita nak kecek berhubung. Biar kecek berhubung tu payah ni. Maka bagi waw dua tempat. Wa ammal wawu fatakunu alamatan lirai fi maudiaini. Tak kena tengok kita lah. Duduk dari kepala. Fi maudiaini. Fi jam'in muzakkaris salimi jam'un muzakkar as-salim apalah patu al-asma'ul khamsah isim lima abuka ukhuka wa hamuki wa fuka wa zumalin. Ropok dengan alif. So, ya. Amal alifu fatakunu alamatan lirai fi tasniyatil asma'i khasatan. Maknanya alif ismul musanna. Ismul musanna. Ropok dengan nun. Amal nunu fatakunu alamatan lirai fil asfil fa'lil mudari'i. Idza tasala bihi dhamiru tasniyatin aw dhamiru jam'in aw dhamiru muannasatin mukhatabi. Kesimpulannya fi'il 5. Al-af'alul khamsah atau al-amsilah al-khamsah.
Yaf'ala ni taf'ala, yaf'ala taf'ala taf'alina. Tu. Ning ya masalah rokok. Sikit tak? Sikit. Masalah nasab pula. Wa amman fathatu fatakunu alamatan linnasbi fi fi apa dapat? Syukri. Apa dapat? Hmm? Wa amman fathatu fatakunu alamatan linnasbi fi arba'ati mawadi'ah. Cerak tak? Pilih min mufradi bajam itaksiri. Lepas tu siap lah tu bajam itaksiri. Lepas tu pilih min mufradi bajam itaksiri wal fa'l al mudari' idza dakhala alayhi nasibun wa lam yatasin bi akhir syai'in ba'di ada apa? Tiga orang kata pak. Siap tu dah mah. Kacara tu. Fa'il mudhari' biasa tu dah. Iza ada khalak lain nasibun tu tak kena. Musana tu ngajar kita budak je. Padahal tiap-tiap benda tu kena ada amal belaka. Lepas tu kalau khawfa iza ada khalak lain. Kalau jazai iza ada khalak lain jazimun pula. Tak kena dah. Amas sukunu fayakunu alamatal jazim fil fa'lin mudar isahil akhiri. Dia tak ada rakyat. Iza ada khalahi jazimun. Tak ada rakyat tak apa. Dah waktu dia mesti tiap-tiap makmun ni ada amal dia. Maka nak tahu dia saja iza ada khalahi nasibun tu. Habis. Tahu darat. Wa amman alifu fatakunu alamatal lin nasbi fi fil asma'il khamsati. Yalah lah. Nahu ra'aitu abaka wa akhaka wa mashbah lali. Isi limo. Rapuak dah dengan lawa, asak dengan alih. Wa man kasrah fa takunu alamatan lin nasbi fi jam'in muannasi salim. Ya la. Nasak dengan kasrah jamak wa nasalim. Wa amal ya'u fatakunu alamatan linasbi fi salasati mawadi'ah fi asma'il khamsati wa tasniyati wal jam. Tiga tak? Elah tak tu? Tak tahu. Elah tak? Tiga. Tiga ke apa nak? Dua. Fi. Lepas tu teka. Nasak-sak ngalih. Fi tasniyati wal jam. Pergi dengan tu. Haa tu dia. Fi maudi'aini ya. Tasniyah dan jamak. Musanna. Ismun musanna
ismun musanna, lepas tu jamak muzakkar salim. Gua tu. Wa amma hazfun nun fayakunu alamatan linasbi fil fil af'ali allati raf'uha bisabatin nun. Pelimo. Nasak dengan hazanu. Pelimo. Ya tak payah lah. Masalah nun ni. Nun ni hak rafak dengan nun. Dia hazanu. Al-af'alul khamsah. Kita gamar dah kata semua kelima dalam bahasa Arab hok tok nahu kecek ni apa je. Tok nahu duk kecek banyak ni. Kelima yang banyak dalam bahasa Arab tapi kelima yang tok nahu duk kecek dua, isim dan fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ada dua, fi'il sahih akhir, fi'il mu'tal akhir. Tiga dan fi'il mudhari' berhubung dengan alif waw nun. Alif waw patu yo tu ya tiga lah fi'il mudhari' yang cara umum. Patu semua isim berlaku. Isim tu banyak ni. Walil khafdi salasu alamat wa ammal kasratu fa takunu alamatan lil khafdi wa apa. Fi salasati mawadi'ah. Ismin mufrad. Wajam it-taqsid. Apa tu? Wajam in-mu'annasis salim. Jamuk makna salim, khopak dengan kasrah. Nasak dengan kasrah. Habis lah. Ada lagi. Dua, tiga lagi. Wa ammal ya'u fatakunu alamatan lil khafdi. Alamat bagi khopak. Di berapa tempat? Fi salasati mawadi'ah. Fil asma'il khamsati wa tasniyati wal jam wal jam'i. Masalah ya ni. So dua tiga isim lima. Marattu bi abika. Alismun musanna. Jam'un muzakkaris salim. Wa amman fathatu fatakunu alamatan lil khafdi fil ismi alladhi la yansarib. Ya ada lagi. Masalah fil ismi al munsharifi hak ni je kait ya sebab je nak waktu behat ni tapi tak apalah kita we gamak gitu ya lebih kurang di sini fil yam ilmu fil ismi al munsharifi je dah tu je kait munsharif tu nak waktu be ni ya tapi kita we gamak begitu ya ismul ladzi la yang sarif ismun la yang sarif. Ismullah yang sarif. Ah tu ya. Lepas tu masalah sukun. Fa amma sukunu fayakunu alamatan lijazmi fil fa'lin mudhari'is sahihil akhir. Ah
Wa ammal hathfu fayakunu alamatan lin jazmi fil fa'lin mudari'il mu'talil akhir wal af'ali lati raf'uha bisabatin nun. Kira gimari dua. Fa'lu al-mu'tal. Pertentang rakyat akhir nak berah. Lepas tu al-af'alul khamsah. Bih. Ngaji nahu maritai malai banyak ni ya. Ingat hok ni dia mau boleh dah. Duk diingat pula lah. Sang, ingat tak sang? Dah diingat pula, ada banyak ni. Lepas tu, kesimpulan di atas kesimpulan tu lagi. Kita susung mengikut mengikut tertib dia. Kita kata, make di isim dulu. Ha, ni cara ni ingat. Mula-mula kita kata, gapa dulu, kita tak kelimah. Kalau kita nak buat dengan cara peta mudah-mudah. Kata Eno. No. Kalimah al-kalimah al-mu'rabah tak apa. Kalimah tu jadi umum dah oh, yang masuk arah hati. Isim pun umum, isim mu'rab, isim mabni. Kita tak kelima hak pesing boleh berlaku i'rab. Kelima al-mu'rabah. Kalau tak al-fa'lismul mu'rab saja fi'il tak masuk pula. Kalau al-fa'lul mu'rab isim tak masuk pula. Kalau al-kalimah semata-mata masuk bakal pula dah. Lalu tu molatnya kita tak al-kalimah al-mu'rabah. So, lepas tu, rafa aqsamul i'rab lin rafi wa huwa arba'atu aqsamin. Kan aqsamul i'rab. Bagai i'rab dia. Bagai i'rab ni senang muka ada pak ya. Rafa nasab khofat jazam. Masalah kelimah tu apa banyak mana. Tengok dulu. So 2 3 4 5 ne 7 apa 9 10 10 ya 10 cam so go 5 sikit eh. Tak sumak agak.
Astagfirullah. Pak. Yalah tak? Gapur. Mula-mula isim. Tak dia dulu asal isim mufrad. Isim musanna. Lepas tu, isim jamak ada dua. Kita tak di jamak muzakkar dulu. Lepas tu kau jamak muannas. Lepas tu kau mari jamak taksir. Habis bagai jamak. Jamak. Lepas tu mari isim lima. Ni nak tanya awak ni mula-mula ni. Lepas pada isim lima, ismul ladzila yang sarih. Nak kacak isim wihabi dulu. Lepas tu tinggal PA. PA sahih akhir. Kita PA sahih akhir ni, ya kena ke alladhi lam yatasin bi akhiri syai'un dah. Karena kalau ada hubung, ya tak ada sahih akhir lah. Dia tak kira, dia kira ke PSH itu kena ke hak tak berhubung di akhir oleh sebab tu dah. Lepas tu, al-fa'lul mu'tal akhir. Lepas tu, al-af'alul khamsah. PN 3. 10 ni ya. 1, 2, 3. PN 3, isim 7. Bagai isim tu. Tak ada bola. Isim mufrad robok dengan gapo? Dhamma. Nasak dengan gapo? Fathah. Khafak dengan gapo? Kasrah. Jazm dengan gapo? Tak ada lagi. Isim musanna robok dengan apa? Robok dengan alif. Nasak dengan gapo? Nasak dengan yo. Kopak dengan apa? Kopak dengan yo juga. Jaze? Jaze dengan apa? Sukun kena. Isim tak jaze. Boleh kacak lah. 7 ni pakai kick dulu betul jaze ni. Isim pun perak sukun. Betul jaze ke mana? Isim pun perak sukun. Tu. Kek dulu. Sebab isim dia tak ada jazif. Bala jazma piha. Lepas tu betul PA. Kompak tak ada. PA ni bakal kek lalu lah. Tak ada kompak. Isim tak ada jazif. Tak ada jazif. PA tak ada kompak. Kita aku takut plak lagi ni, plak dah sana ni. Plak dah. Tanya gaduh-gaduh, dia jawab. Jazai ngapa? Sukung, isim mufrad. Gaduh-gaduh. Jamak muzakkar salim, rapat dengan apa? Rapat dengan waw. Waw, wak ndomoh. Wak bari siap ni rapat dengan waw. Nasak dengan apa? Jamak zakat salim nasak dengan yo. Yo dua ni, yo gut apa gut ni. Kopak dengan apa? Kopak dengan yo. Aduh. Jamak mu'anas. Ropak dengan apa? Ropak dengan domoh. Muslimah tu. Nasak dengan apa? Nasak dengan kasrah.
Pak ni kharaja ang zalika ni. Dia tak suka nama. Khaufat dengan apa? Khaufat dengan kasrah. Yamuk taksir. Rapak dengan doma. Nasak dengan patah. Khaufat dengan kasrah. Buat petang ni. Tiap-tiap pengajian. Dalam kitab kita petang ni. Atau pakar sipil yang otak. Bila tanya pak. Gegar masa sesu-sesu dah. Isin lima. Rapak dengan apa? Ja'a buka. Rapak dengan waw. Oh, tukang domoh ni. Eish. Baris ni kita tak merah sikit ni. Ha, tu baris. Gitu dah. Tu. Rapat dengan apa? Rapat dengan apa? Nasak dengan apa? Nasak dengan alih. Ra'aitu abaka. Khobat dengan apa? Khobat dengan ya. Marattu bi abika. Walil khobdi. Walil khobdi. Thalathu alamat. An kasrah wal ya' wal fathah. Ada suagi patah. Duduk sini. Ismul ladzila yang sarih. Ismul la yang sarih. Kalau al-ismu al-ladhi, maka kita buat sifatlah. Ismul la yang sarih. Ismul ladzi yang sarih. Ropok dengan apa? Ha? Ropok dengan domoh. Nasab. Nasab dengan patoh. Khofat, khofat dengan batoh. Habislah alamat bagi alamat khofat tiga ya. Eh, alamat khofat ada apa? Ada dua. Batu kasrah ni, apa nama? Patoh. Sagi, oh tukar baris. Ni kasrah ni patoh ni baris tah. Tengok pula jadi serupa dengan tiga, dua. Ada hati tiga tu. Paman kasratu lin khabdi thalathu alamat al kasratu wal ya'u wal fathatu. Paman kasratu fatakunu alamatan lin khabdi fi salasati mawadi'a fil ismin mufradi wa jam'i taksiri wa jam'i muannasis salimi. Wa amal ya'u fatakunu alamatan lil khabdi fi salasati mawadi'a fil asma'il khamsati wat tasniyati wan jam'i. Wa amal fathatu fatakunu alamatan lil khabdi fi ismillah yang sarih. Nama tu dah. Gi kepada PA pula. PA sahih akhir yang suruh. PA mudarat lah ni. PA mudarat ni sebut PA mudarat lah. Kalimah murabah tu kena fi'il mudarat. Fi'il mudarat yang tak berhubung di akhir dia oleh suatu dan sahih akhir. Rapat dengan gapo? Rapat dengan dhammah. Nasak dengan apa? Nasak dengan fathah. Idza dakhala alaihi nasibun, dia kata walam yattasin bi akhiri syai'un, jangan hubung. Jadi lazim dah. Sahih tu jelah ada dua benda tu dah. Bila sebut tu sahih ni. Nasab dengan fathah. Qafat, qafat tak ada. Jazih. Jazih dengan as-sukun. Jazir dengan sukun.
jazai dengan sukun. Fa'il mu'tal akhir. Fa'il mu'tal. Rapat dengan apa? Rapat dengan domah. Cuma takdir tak takdir kita oyak dah marai. Domah muqaddad ke, domah zahir ke, hak tu tilik kepada fa'il mu'tal ke apa pula. Kita oyak dah marai tu. Domah-domah semata. Nasak. Nasak dengan patah. Oh, tukar bila kalah. Nasak dengan patah. Nasak dengan patah. Hang kena hitam. Mana merah? Merah di mana? Ini biru. Aduh, banyak karu. Pemuk talakhir. Jazah, hazah, ru'ilat. Pe lima, rapat dengan apa? Rapat dengan nun. Nasak dengan apa? Hazah nun. Kopak tak ada jazah dengan hazah nun. Tengok-tengok akhir ni. Fa'amal af'alul al-kham satu. Faturfa'u bin nuni. Watung sabu watu jizamu bihazfiha. Habis. Mudah tak? Nah. Ni kau dah ni ya. Kau dah mula terbang mari ngaji tu. Tak ingat lagi sang tak tahu sang. Sebenarnya kau dah niyah untuk ngaji. Sebab tu saya kata ini satu robot bagi ilmu nahwu. Sebab dia mau dapat naik hotning. Boleh dah. Satu bilik, satu pintu. Satu pintu dia. Ha, ni. Bila tanya, isim mufrad robot dengan apa? Nasab dengan apa? Khobat dengan apa? Isim musanna robot dengan apa? Ha, semua 10 ni dah. Akan tanya dalam 10 ni. Dalam ilmu nahwu kecek 10 ni. Isim 7, PL 3. Hak terkandung dalam mata jirmiah. Dan tak lebih pada ni dah. Kitab besar mana pun. Tak lebih pada ni. Cuma kecek betul kata, ha, ropok. Ispek emuktan tu ropok ni dah mahu. Dah mahu muqaddad ke dah mahu zahir. Muqaddad. Muqaddad belakang. Wa ayyubat lil akhirun min huwa alif awawun naw ya'un fa mu'talal urif fal alifan bifihi ghairul jazmi wa abdi nasba makajud ayyami wa rab'a fihi man wihwa zib jazima salasahunna taqdi hukm lazima. Eh warfa' biwaw biwang siban nabin alif wardurbiya imaminal asma asib 3 mingsa kazu insuhbatan abana tapi elimo 3 warpa biwa wiwang sibanna bin alif wardurbiyai maminal asma asib ya kata ya no ya mingsa kazu insuhbatan abana ah tu patu mingsa kazu insuhbatal abana wal haisu bekeh okay. Min zakazu insubatan abana wal fahmu haisu min haisu wal fahmu hay sun mim min hubana abun akhun hamun kadzaka wa hanu wa naqsu fi hadzal akhir asanu tuh warfa bi dhammi wangsiban fathal wajur kasran ka zikrullah abda yasud ha ni. Habis itu. Boleh tak, Bamin? Bamin nak buat abad tu dah kan? Tak apa dah? Abad tu dah. Tentu nak buat gitu je. Maka hari ni nak kacak faslun ni, nak kacak kismani tu.
dua gitu. Maka dalam 10 ni bila bagi tubik bagai, ia tubik dua. Bagai hak i'rab dia tu dengan baris dan bagai i'rab dengan huruf. Hak i'rab dengan baris mana? Ni. Hak huruf ni kita nampak besar lah. Deh, hak besar, hak huruf. Hak lain apa tu baris? Falladhi yu'rabu bil harakati arba'u anwa'in. Ni. Alismun mufradu wa jam'un taksiri wa jam'un mu'anasi salimu. Lepas tu? Lepas tu? Wal fa'lul mudari'u. Ni dia keluar daripada asah. Ya waktu bik suku. Tu. Lepas tu? Wal ismu walladhi yunsabu bil yu'rabu bil hurufi apa? Salah satu anwa'. Patut ni keluar daripada asah. Hok keluar daripada asah tu hok plek pada urang. Tiga. Tiga hok keluar hok mana? Hok keluar pada asah hok mana? Ni hok keluar. Hok ana hok ni keluar. Patu ni jamak muannas. Salah satu asya. Tak keluar pada orang. Tadi ya. Kena jalan. Boleh tak? Tak jalan. Tak jalan boleh tak? Dia kata tua pada ahli panggil tak jalan. Sikit lagi panggil tak jalan betul. Dia kita duduk kampung, dia kita tua dah. Budak-budak panggil pergi cari tak jalan. Ini mak amalan dia. Aduh, itu ayah, itu ayah Ming. Panggil tak ayah belakang. Sikit lagi. Itu. Aku panggil tak ayah dia ada ilmu sikit. Panggil tak ayah. Tapi kalau tak ada ilmu, biasanya dia keting-keting, tak panggil tak ayah. Che gitu ya. Che. Habis dah. Boleh dah. Allahu Akbar. Kemudian kata musannaf tengok sikit. Faslun. Ni kalau kita tanya boleh lah. Boleh tanya lah. Pergi tengok mula esok. Kita tanya. Lusa kita tanya. Maknanya kelima ni arwah dengan apa. Nasak dengan apa. Khobat dengan apa. Tengok pun tak apa. Tapi pergi pasal. Kita tengok. We ingat. Kita baca. Kita ngapa. We ingat. Bila tanya kena ni ada. Bila kata rapok, rapok dengan apa? Rapok dengan domo. Pasal apa isi muprak? Duduk dalam tu. Dia tak lepas pada tu dah. Tukar pernah mata masa ke baru. Nah kali go. Buat lagu mana eh? Pernah. Buat bulat boleh tak? Bulat. Bulat ala. Tu dia. Gati. Lepas tu huruf dia besar dah. Bah kalau patah ayah pula. Duh, klik back dia. Patah yang kasrah nak beza mana ada bulat gitu. Tak leh leh klik back sedia. Ha ni tak beza ni, patah kasrah. Klik back dia. Lag pernah. Oh ya. Orang tua awak back tu dah baris. Ya tak kena dah tu. Ya awak, ya awak kek.
Tak apa baril lah. Lepas tu ni jawab Ana Salim. Ropok. Ropok dengan apa? Ropok dengan waw. Nasak dengan ropok dengan domoh. Nasak dengan kasrah. Ropok dengan kasrah. Tak apa, hidup kita. Tengok sikit. Kata Musnad rahimahullah ta'ala, faslun. Ini satu fasal. Hadha faslun. Maklum dah khobat mutada mahzub. Khobat bagi mutada mahzub. Hadha. Ini al-mustahdaru fi zihnin musannab. Hak dalam otak dia. Laki ke? Bermula ini. Hadha. Bermula ini. Ini. Benda yang dihadiri. Disila di dalam otak kepala musannah. Sebab ia baru duk mengarai. Baru duk sulih, ia tak nak tulis lagi. Hak ni cerak, kata kena tulis pasalun dulu. Tak ada etimah kata tulis hok ni belakang ke dia ada hok ni masalah khutbah tu lah eh. Tu khutbah tu lah pula. Bermula ini ni. Ini benda yang dihadirkan dia. Mustahdaru fi zihni an musannifi. Benda yang disila, dinampak. Dihadir. Di dalam pikiran atau hati musannah. Gapo? Ini ni ialah faslun. Ianya satu fasilun. Faslun bermakna fasilun. Satu benda yang mencerai. Satu penceraian. Satu benda yang membecek dah daripada barai hak dulu. Maka bercerai dia nak menyata hak apa? Apa yang sini dah? Faslun ay fi bayani fi zikri. Nak sebut agapo ni fasal ni. Ini satu fasal pada menyebut. Nak agapo? Sebut agapo? Alamatil i'rab. Ala sabilil ijman. Ini satu fasal yang adalah ia pada menyebut, pada mensebutkan akan segala tanda-tanda i'rab pula. Nak sebut pula, sebut apa pula? Oh, sebut zikri tu ala sabilil ijman atau jalan umum atau jalan borong. Karena sebelum pada ni hok musannif kata bas faslun apa babun babu ma'rifati alamatin i'rab tu, hok tu sebut alamat dengan cara tafsil. Sebut dengan cara tafsil. Hok ni nak sebut pula hok tu, hok tu lah. Tapi sebut atas jalan ijma'. Jadi kita nampak rupa umum. Ini sebab kita buat tafsir wisiat dulu ni. Dia mudah untuk nak ngaji ijma' tu. Ah tu dia. Al-mu'rabatu qisman. Tengok dia bagi lagu tu. Ini satu fasal pada menyata benar. Al-mu'rabatu qismani. Gis lalu ke kokoh mula pula. Heh. Leng. Ha Syukri. Bermula muktada segala jenis
bagi kelima-kelima yang di i'rab. Ha gitu. Osoh dia. Alif lam dan jinsi. Banyak ni. Sabit tu kalau ihtimal alif lam jinsi ni buat khabar dengan tasniyah boleh. Pakai jawab dengan ihtimal tu. Tapi kita takdir maknanya molek. Alif lam dan jinsi. Alif jinsi ya panggil al jinsiyah. Hak ni telah maklum dah alil jenis apabila masuk kepada lafaz jamak membatalkan makna jamak. Kita pakai makna banyak. Makna lain pada jamak. Tapi sini tak apalah kita nak menyatakan jenis dulu tu kaedah hak tu, hak tu dah bawa pergi kepada hukum atau kelima. Hak ni kita nak wigiti dulu. Al-mu'rabat yani jinsul mu'rabat. Bermula segala jenis. Jenis bagi al-mu'rabat ni isim maf'ul. A'raba, a'raba yu'ribu i'raban masdar dia. Isim fa'il dia mu'rib, isim maf'ul mu'rab. Mu'rabat jamak daripada al-mu'rabah. Nah, tengok kita takdir tak ni dulu. Maka mu'rabah tu mausul dia gapo? Al-kalimah. Kalimah sini. Al-kalimah. Al-mu'rabah. Maka di sini. Al-kalimatu al-mu'rabatu. Bermula jenis. Kelima-kelima. Yang di-i'rab akan dia akan kelima. Jenis kelima-kelima. Jenis kelima-kelima yang di-i'rab akan dia tu terjemah ni macam mana dah. Yang di-i'rab yakni yang diberubah akhir kelakuan yang diberubah kelakuan akhir dia. Segala jenis-jenis kelima yang diberubah kelakuan akhir dia. Kelima hak ada berubah akhir kelima. Kelima-kelima hak kelakuan akhir dia tu berubah. Ada 10 ni ya. Pehe kata bila berubah kelakuan kelima terima amal. Dengan sebab amal tu masuk berubahnya, dengan sebab amal tu berubah kelakuannya. Maka pehe daripada mu'rab ni pehe kata ada amal dia. Kecek pula iseng lapah hok terima amal ya 10 ni ya. Terima amal 10 ni. Ame ada tipak, ada meropok, menasak, mekopok, mejazek. Ame pak-pak ni boleh dikerja dalam 10 lapan ni ya. Dek musik dalam ni. Tapi masa ni nak bagi dengan cara besar-besar. Bermula jenis kalimah-kalimah yang diubah kelakuan akhirnya. Mu'rab. Kerana i'rab dengan makna taghyiru awakhiril kalimi. Al-mu'rabat dengan makna al-mutaghyiru ahwalu akhiri. Soalan kata al-kalimatul mu'rabat. Yani al-lati. Al-mu'rabat dengan makna al-kalimatul lati taghyara. Taghyara. Ahwalu akhiriha awakhiriha. Kelima-kelima yang berubah oleh kelakuan-kelakuan bagi akhirnya akhir kelima tu. Kelima hok pesing ubah kelakuan akhir kita nak mengaji mari ni. Ini lepak ni ialah bila sebut tak i'rab kena kepada taghyiru awakhiril kalim. Kalau gitu al-mu'rab dengan mana al-lafzu al-mutaghayyiru ahwal awakhiril kalimi. Dengan makna tu.
Aduh. Maka kelima tu ada berapa bagai? Kismani ialah dua bagai. Sini berlaku soalan al-mu'rabat mubtada, kismat i'rab jadi khabar. Maka syarat paling asah sekali, syarat asah bagi mubtada khabar, kena muafakat. Mubrak sama mubrak, tasniyah sama tasniyah, jamak sama jamak. Kita nak kata Zaidun qa'iman tak leh. Kena qa'i, qa'imun. Zaidan qa'imuna, tak leh kena qa'imani. Az-zaiduna qa'imun, tak leh kena qa'imuna. Ya kena gitu. Mubtada khabar yang nama pakat gitu. Maka al-mu'rabat tu jamak dah. Jamak. Jamak mu'ana salim tu. Ropok tu, mubtada tu, ropok dengan domo. Enak jadi mubtada. Apa hukum mubtada? Ropok. Tak ada apa lagi. Tapi, ropok dengan apa? Ropok dengan domo. Pasal apa? Pasal ia jamak mu'ana salim. Maka dia ropok, khobar, khobar ropok. Tapi khobar yang mengirupok isim tasniyah. Kisman ni kelima apa? Kelima isim tasniyah. Isim musanna. Isim musanna ropok dengan apa? Ropok dengan leh. Nasak dengan apa? Nasak dengan ya. Khobar dengan apa? Khobar dengan ya. Sekarang yang dikhobar, ya kena ropok. Ropok dengan leh. Tak apalah betul ropok dengan leh. Masalahnya dia tasniyah. Gana dia buat khobar? Bagi lapah jamuknya. Maka jawab satu jawapannya, jawab kata takdi atau jalan takdi. Orang panggil kisman ni khobar ala sabili niyabah, khobar atau jalan ganti daripada mudab. Asalnya ada mudab seko, lepas tu hazah mudab, ambil khobar yang dimudabu ilai, ambil khobar hak mudabu ilai tu buat khobar. Asalnya takdi zatu kismain, zatu tu jamuk. Zatu. Jamuk ni daripada zu. Zatu ni jamuk daripada zawi. Zawu. Hak tasnia. Kalau hak muzakkar zu. Zu. Zawani. Lepas tu. Dengan makna. Kalau kita kata zu mufrad teka muzakkar, zatu teka muannas, makna sahibu belaka. Lepas tu jamak dia zawatu. Hak ni kena kata zawatu. Molek yang gitu. Zawatu kismaini. Nak kata zatu pun boleh lagi. Kerana iktibar orang panggil jamak mu'annas salim tu, jamak mu'annas salim sendiri tu dihukumkan mufrad. Hukumkan mufrad mu'annas. Maka bila sifat hukumkan dengan mufrad, ya lapar dia tu disipat dengan mufrad. Maka ia boleh lati datih. Tapi duk khilah tu. Betul mu'rabat sendiri tu. Ya masalah mu'rabat ni kelimah jamak dah. Jamak anas salim dah. Zawatu kismaini. Maka zawatu tu lah khabar. Zawatu tu khabar. Maka dihazakan akan zawatu tinggal kismaini. Kismaini itu jadi mudhafu ilai. Maka ambil mudhafu ilai buat ganti mudhaf pada jadi khobar. Orang panggil khobar atau jalan ganti. Khobar atau jalan ganti. Ganti daripada mudhaf. Asalnya mudhaf dah. Maka bila kismaini jadi khobar, ia kena ropok. Oh, ropok dengan alim. Moga dia asal isi tasnya. Tapi bukan asal dia di situ dah. Ha, gitu. Lalu tu zawatu kismai makna apa? Bermula segala lapa-lapa, segala kelima-kelima yang mu'rab, kelima-kelima yang berubah kelakuan akhir kelima dia tu kismani. Yani zawatu kismai iaitu ialah segala yang ampunnya dua bagai. Zawat
segala yang ampunnya dua bagai. Jadi ada dua bagai, kata sudah gitu ya. Punya dua bagai. Punya dua bagai. Segala kelima hak i'rab tu, hak mu'rab ni punya dua bagai. Dalam 10 ni dikatakan mu'rabat belaka ni. Maka dalam 10 ni bila kita becek ada dua bagai ya. Puk-puk ya tu boleh becek dua ya. Puk demo ni ni punya dua bagai ya. Tak lek nulek ni, tak lek nulek ni. Tak ambil hak ni, hak ni. Tak ambil hak ni, hak ni. Ya dua tu ya. Yang ampunnya dua bagai. Kismani. Ah tu dia. Padahal lu. Ayo syukri. Syukri tu bila takut. Kamu lah. Kismun yu'rabu bil harakat. Ya gambar dah lama kau nampak dah ni. Sebenarnya kalau papan ni kita buat dulu pada ngaji lagi. Molek. Tapi ia tak molek agak sebab ia tak gamar lagi. Kalau kita ngaji matemiah dulu, kau kawak mahu ni di akhir. Ia menggamarkan yang ia duduk ngaji. Kata. InsyaAllah lah. InsyaAllah. Ingat hak ni ada semangat dah nak ngaji nahu. Ingat hak ni. Tu. Lepas tu kau ingat pula ropok. Tepat hak ropok tu, kelima hak ropok tu ada apa? Ada tujuh. Al-marfu'atu sab'atun. Kelima hak ropok tujuh tu ya. Mubtadanya, fa'inya. Lepas tu kelima hak mangsub tu ada apa? Ada apa? Al-mangsubat ada apa? Khamsata asyara. 15. Tapi tak sebut tak cukup ni. Lagi tak. Ajamiah. Ayat 15 tapi sebut tak, tak cukup 15 ni. Bila tengok cukup tak? Untuk maf'ulun bih, maf'ulun ma'ah, maf'uli ajli, maf'ulu bih. Ayat dah lah ke maf'ul tu banyak. Habis tu jadi banyak 15. Itu dia. Dapat tu dah. Bagaimana dia tak kecil al-majzumat dah. Tak kena terayak dah lah. Muka sikit je tu. Tak ada apa je. Pak yang mudarat je. Ada berapa tempat lagi. Pak yang mudarat. Majzum. Pak yang mudarat. Ambil jazir masuk. Sudah. Cuk. Dia tak sebut dah. Lepas tu dia sebut al-makfudat pula dah sagi. Tiga. Makfudul bil-harfi wa makfudul bi-idhafati. Lepas tu watabi'ulil makfudi. Itu bit tiga. Kopak lah. Khopak dengan cara harah. Khopak dengan cara idopak. Dan khopak dengan cara tabek. Ya. Tak ada buah tu. Khop tu orang panggil pitu yang lain dah. Khop ni satu pitu dah. Satu bilik. Ada empat bilik semua. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yustajab. Nas'aluka 'ulumal nafi'a rizqan thayyiban 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. يا ربنا اقترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا الأوراد وآمين الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودي والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صبا والمسلمين أجمع آمين ربي يسر فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول صلى وسلم ربي عليه عدا حبي وآله وصبي عدد طش
Walhamdulillahi fin bada'i wa tanahi amdan kasiran da'im abatin nasa'im Subhana rabbika rabbin izzati amma yasifun Wasalamun ala al-mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin Fi kulli lazatil abada adada khalkin Waridha nafsi wazinata arshim Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqqina wa faqqi ahlana wa qurbatin lana fi din ma'a ahlil kutri unsa wa dhakar Rabbi waffiqna wa waffiqhum lim tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan da'ima wa akhillana taqiya 'ulama nuzza bil khairi wa nukfa kulla shar ربنا وأصلح لنا كل شيء وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر أنت أكرم من سأل وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في الرضا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين في كل لحظة الأبد